Okay, terima kasih Al-Fadhil Ustaz Tuan Fazrul. Ya, saya kasih dan saya mulakan sahabat-sahabat Al-Fadhil Ustaz Fakhrul Razi, Al-Fadhil Ustaz Farhan dan juga tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah sahabat-sahabat Al-Quran yang dikasihi dan rahmat Allah SWT sekalian. Pertamanya tahniah kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa? Kerana kita patut syukur banyak-banyak pada Allah SWT kerana pada malam ini Allah SWT izinkan kita untuk membaca hadiahnya. Hadiah daripada Allah SWT iaitu kalamullah yang kita dapat baca dan kita dapat gerakkan lidah kita menyebutnya pada malam ini. Satu hadiah yang sangat hebat daripada Allah SWT. Syukur kita, Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat Al-Quran semua, bayangkan ayat yang ke-28 sahaja ada lebih kurang dalam 39 harakat dalam bacaan itu. Dengungnya, matnya, Allah Akbar. Kan? 39 harakat. Jadi, kena bayangkanlah macam mana kalau kita tak belajar, kalau kita tak dalami ilmu tajwid, macam mana bacaan kita. Dan antara kalimah yang perlu diberi perhatian, sahabat-sahabat Al-Quran semua, ayat yang ke-33, kalimah minha habban. Minha habban. Ha simpul, kemudian datang ha pedas. Jadi kena perhatikan betul-betul ayat yang ke-33. Itu betul. Minha, kemudian jumpa ha. Ha simpul ataupun ha bulat jumpa ha pedas. Kalau tak, dia akan bunyi min ha habban ataupun dudu pedas. Min ha habban. Dudu pedas. Jadi memang kita kena belajar betul-betul. Jadi itu saya kata tadi, hadiah kita pada malam ini, kita dapat bertemu dan kita dapat belajar. Barangkali kita baca betul. Tapi sahabat-sahabat kita baca, dapat kita belajar. Kan? Bacaan kita pun walaupun mungkin ada satu dua kekurangan ataupun kesalahan, sahabat-sahabat kita pun dapat ambil pelajaran daripada kita. Itulah yang Ustaz Fakhrul sebut tadi, Al-Quran sebaik-baik daripada kamu. Siapa dia? Orang yang belajar. Orang yang belajar dulu, Nabi sebut. Orang yang belajar Quran dulu. Dan marilah kita sama-sama ucapkan syukur kita kepada Allah SWT di atas hadiah kurnia Allah Ta'ala kepada kita ini. Jadi, insyaAllah, teruskan belajar Al-Quran, teruskan baca Al-Quran, tak kiralah dengan mana-mana guru, dan teruskan bacaan dan belajar. Mudah-mudahan kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seperti kata Ustaz Fakhrul tadi, sebarkan, ajarkan pula Al-Quran untuk sahabat-sahabat kita ataupun ahli keluarga kita. Amin ya rabbal alamin.